Ini parti Fitness dan Ferb tu ke? Dah tentu. Saya bawa makanan ringan. Makanan ringan lagi? Saya tak jumpa mereka. Siapa mereka ni? Kenapa tu? Makan lagi! Chip! Chip! Berapa ni? Chip! Chip! Yeah! Jangan ikut cakap mereka. Kami tengah makan chip kat parti ni. Parti istimewa Fitness dan Ferb. Yeah! Ini bukannya parti mereka. Ini parti saya. Dan ini bukannya parti. Ini cuma majlis berkumpul. Apa benda tu? Letak kat bawah. Maafkan saya. Gunakan tisu. Apa cikgu sensei buat kat sini? Saya tak pernah terlepas parti Fitness dan Ferb. Mula-mula sekali, ini bukannya parti. Tapi kalaupun ini parti, ia bukan parti mereka. Ia akan jadi parti saya. Pesta Candace. Pesta Candace. Ini bukan pesta, cuma nak beramah masra. Pesta Candace. Pesta Candace. Bukan, itu cuma beramah masra. Pesta Candace. Pesta Candace. Akan minum, jangan tiba. Kalau bising nanti dimarah. Hey, gunting mak, jangan guna. Jauhi bilikku juga. Duduk di kerusi, janganlah berlari. Alaskan gelas itu. Hey, jangan buat begitu. Itu kan ganas, nampak tak? Ini bukan pesta, cuma nak beramah masra. Pesta Candace. Pesta Candace. Bukan, itu cuma beramah masra. Pesta Candace. Pesta Candace. Hey, mak. Apa? Apa? Saya tak dengar lah sebab kat baju berkumpul kena ni bising sangat. Hey, apa ada dalam ni? Dan ini bukan mainan. Hey, pintu tu. Tolonglah tutupkan. Kami ni dah sesak jalan. Ini bukan pesta, cuma nak beramah masra. Pesta Candace. Pesta Candace. Bukan, itu cuma beramah masra. Pesta Candace. Pesta Candace. Dengan kanak cakap ini bukan pesta, hanya ramah masra. What? Nak cakapkan ini bukan pesta, hanya ramah masra. Oh, ya? Kan majlis ni.